Semasa saya jadi dulu Timbalan Menteri Kewangan ini 25-30 tahun yang lalu, saya usulkan kepada Datuk Hassan Ahmad, ya, Allahyarham, Profesor Latif kenal baik dia, ya. Saya kata, Datuk Hassan, kamu ketuai ni kuasa, saya tubuh yayasan karyawan. Maknanya menggali khazanah-khazanah Melayu yang besar dan popularkan. Maka adalah sejarah Melayu, hikayat Hang Tuah, hikayat Maru Mahawangsa, dan beberapa karya Tajuk Salatin, ya, beberapa karya besar lain. Karena saya mahu anak muda Malaysia, tak kira Melayu atau bukan Melayu, tahu sejarah budaya dia sendiri. Tak perlulah dia baca 40 karya, tapi kurang-kurangnya 10 karya utama dia baca, ya. Ini saya tengok ada yang pejuang-pejuang kononnya Melayu handal bukan main. Buku sejarah Melayu pun dia tak baca, hikayat Hang Tuah pun dia tak baca. Jadi bagaimana kita nak katakan kita ini ada berakar ke bumi? Harus ada. Kemudian tentu tadi Adam sebut Za'bah, karya Za'bah itu kemudian. Dan selepas itu, ya, saya sebut ini saya Hussein Ali ada. Sastrawan, karya-karya sastra. Orang tanya, baik, di antara puisi mana terkenal ni mana? Aliran romantis Osman Awang atau Tokat Waran, ya, dulunya. Kemudian zaman dia itu masa Christmas. Kemudian Muhammad Haji Saleh, kemudiannya Siti Zainun. Jadi sekurang-kurangnya beberapa tokoh itu kalau tidak baca semua karya, seorang saja harus menguasai atau pernah membaca 1-2 daripada karya-karya tersebut. Ini yang saya maksudkan dengan penguasaan budaya yang berakar ke bumi. Jadi kalau tanya saya buku apa, saya sukar menjawab. Banyak dalam pertemuan ditanya buku apa yang harus saya baca. Tentunya sebagai Muslim saya mula dengan Quran dan hadis, ya, beberapa karya-karya besar Islam. Tetapi tertakluk kepada tajuk apa. Kalau baca sosiologi, bidang ini. Kalau tentang pemikiran semasa, apa dia, ya, tentang AI apa. Jadi kita tidak ada satu buku yang boleh saya sebut, ya, yang penting. Kerana dalam dunia ini, untuk menjadi seorang sarjana, untuk menjadi seorang graduan, dia mesti menguasai puluhan subjek, disiplin, dan dia harus baca satu persatu. Kalau tanya saya, kalau asas perjuangan ini, tentunya tadi saya sebut tentang Orientalism oleh Edward Said. Kerana buku itu penghujahannya merupakan satu tamparan dan sergahan kencang terhadap pemikiran akademik yang dominan pada ketika itu, bahawa yang hebat Barat, yang hebat sarjana Barat, yang hebat tamadun Barat. Jadi dia kata itu harus dipecahkan dulu di kalangan pemikir-pemikir dan sarjana yang dari dunia timur. Dan bila buku itu dikeluarkan, sarjana Israel Martin Kramer dari Universiti tak salah Jerusalem pernah menulis menyatakan suatu pukulan paling hebat terhadap Barat yang lebih kencang dan ganas daripada revolusi Iran. Bayangkan, revolusi Iran itu memang terkenal sebagai suatu kejutan, ya, satu sanggahan terhadap dominannya Barat yang paling kencang dan terkesan adalah buku Orientalism oleh Edward Said. Ya, dia kata the most devastating critique that became a tour de force of modern academic scholarship is Orientalism by Edward Said. Sebab dia pertikai semua. Maknanya kalau
bahasa yang hebatnya bahasa Inggris, sarjana yang hebatnya sarjana barat. Jadi pikiran itu memerangkap kita. Ramai sarjana kita begitu, yang disebut pemikiran yang terperangkap atau captive mind. Jadi kalau baca, kena baca. Itu dari satu subjek. Kalau macam kata nak tahu tentang startups, dan saya kata tadi buku Mitch Kapor tentang, ya itu pulang tajuk. Jadi saya oleh itu saya usulkan kita ada korpus buku-buku, dan saya lihat penerbitan UPSI ini, saya ucap tahniah kerana UPSI memulakan tradisi ini.